Polis, polis, polis! Daripada cawangan di 7 IPK Selangor bersama anggota daripada jenayah, bahagian Setan Jenayah IPD Kajang telah membuat sebuan ke atas sebuah food court Cina di Balakong Kajang, dan dalam sebuan ini kita telah berjaya membuat berjaya menahan seramai 35 orang pelayan warga asing, satu lelaki Cina tempatan dan juga satu lelaki warga Bangladesh yang merupakan pekerja di premis ini. Restoran ini telah beroperasi selama lebih kurang 2 tahun di sini, dan berdasarkan set makan yang kita lakukan, tidak ada sebarang lesen perniagaan yang berdaftar ke atas restoran ini. Pihak kita telah membuat pemantauan pematian di restoran ini lebih kurang seminggu, dan kita dapati restoran ini menawarkan khidmat pelayan perempuan warga asing, di mana pelayan-pelayan ini akan pelayan pelanggan, dan di samping itu pelanggan akan bagi reward dia orang lah, sama ada bunga, kalungan bunga ataupun crown dan juga jubah.